Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat tengah hari. Apa khabar semua? Alhamdulillah dapat bersiaran kembali. Alhamdulillah saya pun cuba nak istiqomah untuk dapat bersiaran setiap hari. So, saya teruskan ini untuk menerbitkan siri-siri yang berkait rapat dengan topik berpantang which is sebenarnya adalah my nature of business. Okay, so hari ini saya kongsi antara flyers yang kami kami terbitkan untuk pelanggan. So hari ini saya kongsikan tentang panduan penyediaan menu berpantang DIY sebab ramai je customer kita kadang-kadang mereka tak ada idea. Mereka tak ada idea, so kita bagi sikit lah okay, panduan. So sekejap ya saya kongsikan. Lalu kalau benda-benda ni memang nak kena setting dulu. So macam tu lah. Right. Okay. Dah hilang sekejap. Alright, ni dia. Kita nak besarkan lagi tak? Okay. Ni dia. Alright, so nama dia ialah panduan penyediaan menu berpantang. Boleh nampak ya? Okay, so okay, agak jelas kat situ. So ini adalah kami punya terbitan sendiri. So kita compile apa yang kita rasa boleh dapat, apa ibu-ibu boleh dapat sedikit manfaat lah. Okay, so panduan penyediaan menu berpantang. So masa kami sediakan ini, kami sediakan dalam dua version. So ada English dan juga ada bahasa. Tapi dia satu apa satu tajuk lah. Okay. Right. So saya nak kongsi dengan dekat sini. So first and foremost ialah tentang okay, penyediaan bahan masakan. Right. So, so saya zoom kat sini. So moga-moga boleh mendapatkan manfaat lah kepada semua. So apa yang selalu kita makan untuk wanita hamil yang kita sarankan adalah antara yang terbaik untuk ibu hamil tu. Okay, bukan sahaja kerana keperluan zat dia tetapi kerana untuk membekalkan tenaga dan untuk pemulihan macam biasalah kan untuk wanita berpantang. So yang first sekali ialah karbohidrat. So apa karbohidrat yang selalu kita guna? So kita ada tulis, kita ada tetap sini. Saya nak try zoom. Right. Okay. So penyediaan karbohidrat. So untuk untuk ni lah ya, untuk wanita di Asia, Asia Tenggara dan juga di Malaysia. So kita memang ambil nasi putih atau nasi beras perang atau basmati. Dan ramai yang tanya saya tentang pasta, kentang, yang lain-lain lah untuk ganti karbohidrat. So kita kena tengok juga pertama dia boleh release energy tu dalam jangka masa yang lama. Sebab kadang-kadang bila kita ambil noodles or pasta, kadang-kadang dia sekejap je kita dah rasa lapar. Jadi sebab kita perlu karbohidrat iaitu orang kata yang makanan ruji betul-betul lah. Okay, mengikut negara-negara tu, mana-mana negara, tapi di Malaysia obviously lah kita pilih beras. Okay, kemudian kita ada nasi putih ataupun beras perang ataupun beras basmati. So kalau ada orang ada beras merah ke whatever, semua okay. Alright, right. So ini adalah untuk karbohidrat. Lepas tu kita cakap pasal protein. Dan saya selalu pesan ambil protein yang banyak, ambil protein yang banyak. Okay, so saya ingat lah kalau saya boleh recall kadang-kadang masa saya dalam pantang dulu, so ibu saya selalu beri saya dua hidangan protein. Contoh dia masak sup ayam dan juga dia bakar ikan. Mula-mula dulu saya pun tak berapa nak apa orang kata endahkan sangat benda ni kan. Cuma saya tengok macam banyak lah kan kita kena makan. Tapi it's actually dia lebihkan protein. So banyak sebab kenapa kita perlu lebihkan protein. Satu untuk ganti balik sel-sel yang dah luka tu semua. Kemudian apa ni untuk membaiki sel-sel yang dah luka dan kemudian untuk bagi ketahanan kepada
sel-sel kita maksudnya ada makanan. Jadi kita tak boleh nak makan banyak sangat karbohidrat. So kita ambil protein. Kita ada makanan, sentiasa ada makanan dalam dalam badan kita. Okay, itu sebab. Jadi kalau mereka yang vegetarian dan sebagainya, so kena pilih lagi lah dalam banyak kata bentuk protein. So ikan, ikan haruan, tenggiri, selak, selak kuning, ikan merah, belut, bawang putih, yu jenaha, ikan krisi, ikan bilis, ikan talang kering. So contohlah. Okay, so inilah ikan. Sebenarnya banyak lagi ikan-ikan, whatever ikan yang ada, tapi cuma pastikan dia tak gatal dan tajam. Okay, so kalau obviously kalau dua yang saya sebut gatal dengan tajam would be ikan kembung dan pari. Okay, ada juga orang kata ikan geli, ya, sembilang dan sebagainya lah. Okay, so tengok juga dalam keadaan badan kita. So next ialah daging. So daging, daging lembu atau kambing, atau tulang, atau hati, atau pedal. So sebab kalau kita tahu organ dalaman ni dia kaya dengan apa, iron, ya, dia kaya dengan zat besi. So ayam, ayam lah. So yang lebih baik organik atau ayam kampung. So ada orang sebut ayam, ayam hitam, kan, ayam herba pun okey. Right, so ni untuk protein. Okey, untuk serat. So untuk serat, ulam, ulam raja, daun kesum, pegaga, mengkudu, daun kaduk, daun kari, daun sup, daun bawang, daun ketumbar, ni semua boleh buat ulam. And then serat juga datang daripada buah, okay, buah apple, hijau, pemerah, orange, pear, kurma, segar dan banyak lagi jenis buah. Dan sayur, okay, sayur sawi, lobak putih, lobak merah, brokoli dan banyak lagi sayur. So, asalkan sayur berdaun hijau dan sebagainya. Okay, so ni untuk sumber serat. Kemudian bahan tumis rencah. So ramai ibu yang dia kata dia pun kadang-kadang susah nak agak apa benda yang dia perlukan untuk menyediakan makanan berpantang ni, kan. Okay, so apa saja yang ada dekat dekat kita punya dapur lah. Okay, bawang besar, bawang putih, bawang kecil, halia, lada hitam, kunyit hidup, lengkuas, serai, lada merah, cuka, asam keping, asam jawa, limau nipis, garam halus, garam kasar, kicap, minyak masak atau minyak bijan, minyak zaitun, minyak sayuran, santan atau susu rendah lemak dan sos lah. Okay, sos seperti tiram, lada hitam, sos tomato, sos cili dan sebagainya lah. Okay, so ni untuk bahan tumis dia. Alright, sekarang kita tengok pula jenis masakan. Okay, so jenis masakan dia kat sini, rebus, panggang, bakar, steam, goreng kilas, iaitu stir fry, sup dan gulai. So ni rempah dia. So rempah dia, apa, I think it's quite common lah. Banyak tu semuanya ada dalam dapur kita. Duit kayu manis, melawang, buah pelaga, cengkih, ketumbar, halba campur, jintan, tu semualah. Okay, right. Kemudian boleh campur juga dengan, so sekejap ya. Okay, minuman dan tonik. So ini adalah apabila kita kita kena minum air masak atau air suam yang banyak. Tapi kadang-kadang kita nak bilas air apa tekak kita dengan benda yang sedikit ada rasa ataupun perisa, kalau boleh yang original lah, yang asli. So kita ambil air kurma merah, okay, kita ambil rebus dengan halwa kundur, kita boleh tambah madu, okay, boleh rebus air mata kucing, pakai gula batu, akar ginseng, air zam-zam, Milo kosong, Nestum, susu segar, susu tepung, susu rendah lemak atau susu kambing. Okay, so ini terpulang. Ini terpulang. Right? Okay, so kemudian snack sihat. Ni snack sihat ni, kan saya cakap kalau kata kita antara waktu makan utama tu kita boleh ada kudapan. So kalau kita nak, kita boleh ambil biskut tawar, biskut lactation, ada kurma, yogurt dengan sedikit madu, ketumbar badam, buah segar, buah-buahan kering, okay, yang dipotong, buah-buahan, macam-macam smoothies, okay, itu sebagai snack sihat. So, okay, dan semua tanya saya tentang apa suggestion nak makan. Okay, so apa suggestion nak kita nak makan untuk apa ni, dalam pantang. Right. Okay. Okay, so apa yang kita boleh makan dalam pantang waktu pagi? Nasi kerabu, okay, tak ada tauge, nasi goreng, jangan gunakan nasi bermalam, nasi berlauk,
okey, nasi padang panas dengan lauk keju, yogurt dengan sedikit madu, kepingan badam, buah segar, potong kub, kirisan dan juga kismis ataupun raisin. Kemudian smoothies, okey, so campuran susu. So yang baik ialah susu rendah lemak, perisa asli yang lebih baik dan yogurt dan buah segar. Okey, contohnya pisang, okey. Kemudian ataupun avocado, kan sedap kan masuk dalam susu tu. Okey, so susu segar, susu lemak, susu skim, susu lactation pun boleh, susu kambing, susu kumar, so minum banyak. Okey, minum banyak susu. Jadi kadang-kadang kita kata ada orang tak minum susu, sekarang pun dah ada susu almond dan sebagainya kan. Right, so kemudian buah segar. Buah segar seperti orange, apple, strawberry, delima, pear, lime, okay, kurma dan anggur. Kemudian ada buah-buahan kering seperti fig, kurma, apricot, zaitun. Kemudian belilah minum, okay, beverage dia. So ada Milo, Nestum, Horlicks, oat, jus orange, jus apple. So banyak, okay, pancake, capati, mihun, goreng putih, sup, pau, pau sayur, pau ayam, pau daging, roti bakar, roti steam, kaya, butter jam yang tidak manis. So ini adalah contoh menu untuk sarapan. Ini untuk sarapan. Okay, right. Kemudian, okay, sekejap. Makan tengah hari. So untuk makan tengah hari, kita nak makan nasi panas, beras putih atau beras perang. So memang kita selalu kena ambil nasi kerana dia lagi tahan ya, perut kita. Okay, so sup. Okay, kita nak sup. Supi lah, benda-benda yang watery macam tu. Ayam, daging, tulang, sayur dan ikan. So maksudnya boleh buat sup ayam, sup ikan, sup daging. Okay, right. Kemudian, right, so kemudian ikan apa boleh buat? So ikan boleh buat sup, boleh goreng saja, boleh bakar, boleh grill, boleh kukus, boleh rebus, okay, seperti cingang dan juga boleh buat masak kecap. Okay, so daging boleh masak lada hitam, goreng kunyit, bakar, kecap, sebenarnya banyak. Okay, and then boleh buat sup juga, right? Alright, boleh steam juga. So ayam pun sama, boleh steam, boleh goreng, boleh panggang, boleh buat kecap, boleh buat sup, okay, boleh bakar sebagainya. Sayur boleh goreng, boleh buat macam kerabu, boleh celur sikit, dan ulam boleh makan mentah. Kemudian sambal bilis, sambal ikan bilis sangat dengan tumbuk dengan lada hitam. Okay, so ni cadangan lah. So sarapan pagi sebenarnya banyak benda. Kadang-kadang kita cuma nak ringkas, kita ambil lah roti ataupun biskut ke apa ke kan. Tapi sebenarnya banyak benda yang kita boleh makan. Okay, so cuba explore. Kalau benda ni makan tak rasa apa-apa, then maknanya boleh makan. Right, sama juga dengan makan tengah hari dan juga makan malam. Okay, makan malam ya. Okay, ni jangan malam. Makan malam, beef steak, lamb chop, pasta. Pasta ni boleh buat sup, boleh buat stir fry dengan minyak zaitun, nasi panas, ikan boleh grill, boleh bake, boleh sup. Okay, so a lot of things, but sometimes mungkin ada ibu dia pilih untuk lebih western sikit lah sebelah malam. Okay, kemudian hidangan ringan ataupun snacking ataupun supper ataupun kata in between meals lah. Okay, so boleh ambil minuman Milo kosong, oat, Nestum, Horlicks, tapi kena perhatikan kita tak ambil kita tak ambil gula yang banyak. Okay, jus buah yang dibenarkan, biskut cracker, biskut wheat, biskut lactation, buah segar, buah kering, yogurt, smoothies, mihun goreng, mihun putih. So mihun goreng ke, mihun putih ke, mihun sup ke, whatever it is, dia bukan makanan utama. So dia boleh ambil dalam hidangan yang ringan. Okay, so mungkin ambil masa tea break lah. Okay, in between breakfast to lunch tu ataupun petang. Okay, ataupun mungkin lepas malam tu rasa macam lapar. Sebab ibu dalam pantang ni dia cepat lapar kerana dia menyusu. Jadi dia boleh makan. So inilah dia punya cadangan dia. Okay, so makanan yang tidak dibenarkan ataupun dilarang. Okay, so telur sehingga luka pulih. Kalau kita sekarang kita luka pun kita memang elakkan itu sampai kita dah sembuh, kita boleh ambil balik. Okay, telur, tahu atau asas kacang soya seperti tempe ditakuti ada angin. Tetapi jika puan ambil dan tak ada apa, so kita tengok juga kalau anak tu tak ada reaction, anak tu tak kembung, anak tu tak muntah-muntah,
So boleh ambil. Tapi walau macam mana pun semua pengambilan adalah dalam bentuk yang sederhana. Okey. Kemudian makanan laut seperti udang, ketang, sotong, kerang dan lain-lain tu adalah kita takut a few things. Kandungan dalam dia lebih garam ataupun mungkin tercemar, okey, dan ataupun terdapat mercury. Okey, so kena perhatian tu. Jadi sebab tu kita kata kita elakkan dulu. Okey, kemudian takut pula ada yang gatal. Gatal kalau luka dan sebagainya, sebab tu so elakkan dulu sekejap. Tetapi jika keadaan puan okey, mungkin boleh teruskan. So kita akan tengok makanan yang kita ambil ni okey untuk kita dan okey untuk baby. Kalau okey untuk kita tapi baby muntah-muntah, so kita stop. Tapi kalau kita tak okey, kita stop terus. Tapi kalau dua-dua okey, dan kita boleh ambil. Walau bagaimanapun, in moderation. Okey, kita tak ambil berlebihan. So buah-buah yang sejuk dan berangin seperti buah lokal lah, pisang, temikai, nangka dan sebagainya. Satu, mungkin ada unsur sejuk. Okey, ataupun macam buah durian tu dia unsur panas. Tapi kita kena tengok kandungan gula ke dalam buah tu. Okey, so kenapa saya tekankan yang ni? Sebab bila kita ada GDM semasa kita hamil, kita kena rawat yang kandungan gula tu juga. Okey, so sayur-sayur sejuk seperti timun, kangkung, kacang panjang, tauge. So ini pun saya rasa kalau puan boleh ambil, should be taken in moderation. Kemudian kena tengok reaction kepada anak. Kadang-kadang kita okey tapi anak dia kembung ataupun anak dia muntah-muntah. So maksudnya adalah apa orang kata bahan dalam susu kita ni mengandungi unsur-unsur sejuk tu. Okay, so ke kacang ni subjektif juga. Okay, sebab kita memang tahu itu bukan makanan utama. So you boleh ambil sikit pun, you kena tengok ada reaction tak kepada ibu ataupun kepada bayi. Tapi walau bagaimanapun bukan pengganti makanan utama. Kena ingat macam tu. Right. So ubi-ubi ni semua kita pun tengok juga, kadang-kadang berangin. Dia berangin macam mana tahu? Sebab bila dia menghalang penghadaman ataupun melambatkan penghadaman. Jadi kita rasa tak selesa. So angin pun trap. Okay. Right. So minuman kafein tu semua memang tak boleh lah. Tak boleh. So kalau sebab katalah kita ambil kafein, so katalah kita ambil kopi, mungkin kita okay, tapi bayi tu pula terganggu waktu tidur dia. Kesian. Okay, so kita kena berkorban sikit lah. Right, so itu untuk makanan yang dilarang. And then, okay, so kita ada juga buat ni. Okay, so menu ni adalah sekadar panduan dan elakkan pengambilan jika selepas makan ibu berasa tidak selesa, badan berangin, gatal-gatal dan sejuk. Juga elakkan pengambilan jika bayi menyusu terkena kesan seperti kembung, muntah-muntah, cirit-birit dan tidak selesa. Sebab tu kita cakap bukan sahaja kepada ibu tetapi kepada bayi. So para ibu disarankan mengambil makanan mengikut sukatan hidangan yang dibenarkan seperti segelas air, sepinggan nasi, semangkuk sup. Apa-apa pun biarlah bersederhana. Okay? So bagi mengelakkan pedih ulu hati atau gastrik, ibu berpantang mesti mengambil makanan sekali setiap 2 jam. Pengambilan makanan secara kerap dapat membantu menghasilkan susu badan yang berkhasiat dan berterusan. Sila berhubung dengan doktor atau pakar diet untuk mendapatkan garis panduan terbaik. So kita letak kat sini sebab ini adalah satu cadangan, tetapi kita memang nak galakkan ibu, okay, untuk cepat sihat. Jangan fikir tentang nak diet ataupun nak cepat kurus dan sebagainya. Kita fikir lebih kepada memberi dulu nutrisi yang sepatutnya kepada badan ibu dan untuk pembekalan susu. Okay, so insyaAllah puan akan dapat balik berat badan alsa kerada apabila menyusu membakar lebih banyak kalori dan mempercepatkan metabolisme. Okay, so itulah dia perkongsian saya hari ini adalah tentang panduan penyediaan menu berpantang. So kita keluarkan flyers untuk ibu-ibu. So flyers kita jadi macam ni. Okay, right. So ada apa nak tanya, nak komen pun boleh. Dan jika ada nak berkongsi pun saya galakkan. Okay, so sekejap ya. Right. I think itu saja, saya stop sharing. Alright, okay. So, so seperti biasa ada sedikit pesanan. Pertama ialah untuk sesi vaksin. So saya melihat ramai ibu yang sudah mendapatkan.
okay, mendapatkan suntikan vaksin. Dan kepada mereka yang sedang hamil ataupun sedang menyusu, boleh kemas kini untuk mendapatkan temulawak vaksin, ya. Okey, yang kedua adalah untuk panduan ibu. Okey, so panduan ibu, kita dah buat second ibu kita, iaitu panduan vaksin untuk ibu hamil dan menyusu. Jadi dia ada, kita kompilkan semua maklumat yang terkini. Jadi perempuan boleh terus download dan boleh merujuk kepada panduan yang kita sediakan. Okey, so jangan lupa untuk itu. Dan yang ketiga adalah khidmat penghantaran masakan berpantang yang bukan saja makanan berkhasiat tetapi teknik masakan yang betul. Macam saya cakap tadi, dia ada grill, dia ada panggang, dia ada steam, dia ada kukus, okey, ada stir fry. So dia tak adalah sambal-sambal, minyak-minyak, itu semua tak ada. Right, so ni adalah makanan khusus untuk recovery, ya. Recovery meal plan. Dan sebenarnya sesuai juga untuk mereka yang sedang melalui diet yang sangat ketat atau baru lepas melakukan pembedahan. Makanan yang berkhasiat. Okay, so jangan lupa dapatkan daripada tim kami jika perempuan berminat dan berhasrat untuk mengurangkan masa di dapur. Sebab tadi saya bagi ialah DIY. So DIY ni memang banyak kepada untuk ibu yang nak siapkan sendiri hidangan dia, tapi kita tahu dalam pantang kita pun terkejar-kejar. Okay, kita terkejar-kejar, masa kita diatur oleh si kecil tu. Jadi kadang-kadang kita tak sempat nak belik dia, kan, kesian dia. So dia pun nak bonding juga awal-awal tu. So why not kita reducekan masa kita di dapur dan kita fokus kepada jaga ibu dan bayi. Okay. So I think itu saja untuk hari ini. Thank you so much for listening. So jika ada apa-apa pertanyaan, boleh buat di ruangan komen ataupun bantu saya untuk kongsi. Okay, bantu saya untuk kongsi. So apa yang saya kongsi tadi ialah panduan untuk penyediaan menu, panduan untuk penyediaan bahan masakan dan panduan untuk cara memasak. Okay, so thank you so much for listening and watching till we meet again, insyaAllah. So take care and stay safe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.